Wah, nice guys. Assalamualaikum, salam sejahtera. Yo, it's me Budak Baik. Kita semua Budak Baik. Selamat datang semua ke channel Budak Baik. Tekan like, comment, share, subscribe, bertambah baik. Jangan lupa tekan loceng. Nanti berganda baik, yo. Nanti berganda baik, yo. I'm out. What up buddy, it's me Budak Baik. Selamat datang ke channel Budak Baik Official. Welcome back to video reaction Budak Baik. Seperti biasa guys, sebelum aku mulakan video, aku nak shout out tu Kerambit Syndicate. Okay, dah sponsor channel Budak Baik Official. Korang boleh check it out www.kerambitsyndicate.com. Dapatkan merchandise-merchandise yang dope dekat situ. Okay, apa lagi, nanti korang check okay dekat description macam biasa. Okay guys, kali ni aku nak react lagu. Lagu ni adalah daripada Killa Driz dan juga Khalif. Tajuk dia Siapa Tahu Official Music Video. So ngam ni music video. So kita baca sikit kat sini. Music video by Touch Up Production, direct by Akmal Baharudin, sponsor by Petriku Skala atau Barbershop. Apa sah aku baca yang itu. Okay, written perform by Killa Driz, produced by Khalif, arranged by Killa Driz and Khalif, mix master by Khalif. So lagu ni, muzik dan juga arrangement lagu ni dibuat oleh diorang ni sendirilah. Tanpa buang masa, jom kita react Killa Driz, Khalif, Siapa Tahu Official Music Video. Let's go. Korang simpan je pamphlet tu. Korang bukan baca pun. Wow. Shout out to Kat Farish. Terkejut aku tiba-tiba muncul muka Kat Farish kat sini. Korang simpan je pamphlet tu. Korang bukan baca pun. Sekarang ni, let me explain to you guys about this portrait. Emosi seorang rapper, suka, duka, seronok, sedih, semua ada kat sini. Saya mempersembahkan. Aku nampak tadi macam ada geng-geng titi kat situ. Titi on the move. Ada Izhar. Korang bukan baca pun. Sekarang ni, let me explain to you guys about this portrait. Ada Izhar. Emosi seorang rapper, suka, duka, seronok, sedih, semua ada. Okay, ada Giant Prayuda. Siapa lagi? Aku tak tahu. Sini, saya mempersembahkan berserah. Apa-apa, kau tengok, kau kaji selidik dan enjoy. Touch Up Production, Siapa Tahu. Wow, beat dia macam familiar lah, macam lagu siapa eh? Ya, tapi kita dengar. Nice. Tapi guys, kenapa ada geng titi kat situ? Diorang buat apa kat situ? Mungkin aku. Siapa tahu. Okay. Lagu NF guys. Lagu apa lagu NF tu aku lupa. So okay, mungkin remix ke. Mungkin aku. Siapa tahu. Habis tu siapa lagi. If you want it, go and get it. I want the diamonds, nothing too fancy. Ain't nobody do it like me. I don't say shit like me. Dreaming too fast by me. Sometimes I feel like I'm losing it, huh? Psych, swear to God I got it, I got the pace, need a vacation. Only thing I'm losing is patience. I'm feeling so shitty, I vibe with the kid. It's got no time to rest, got my eyes on the station. I'm pissed with myself cause I suck. Go, go. Drank a yen, cari visi depan bayangan hidup. Tak senang, tak elari, super ringkaskan. Nasi jatuh. Nice. Menangkan for that, for back. Back to my paper, I gotta be good. Imposters around me forever. Bitch not a factor, sayonara, see you later, goodbye. Cari jalan macam tak kena dapat. Living my life, kau rapat. Kau jauh tapi musuh dekat. Lari-lari kalau baik kau kau pun legar. Gotta save it, semakin lagi laju. Shout out to Bateriku.com. But I shit, korang semua tak nak find a way. It's okay, I'm flying my own ways. Buat kasih lara, homie, bukan takkan lara. Wow. Mungkin aku, siapa tahu. Budak baru, tu pala lulu. Budak baru, tu pala lulu. Mungkin aku, siapa tahu. Mungkin aku, siapa tahu. Wah, nice guys. Okay, kita sakkan lagu NF tu juga kan. Remix ke? Kalau aku silap ah, betul kalau kan. Tapi nice. Dia bawakan dengan cara dia sendiri. Siapa tahu. Mungkin aku, siapa tahu. Mungkin aku, siapa tahu. Kerja keras si piaga atas. Kalau gua malas gua ingat. Misi aku, dominasi 2021. Agar dia just mengaku tak laku. Tapi tell me who's next man. Mungkin aku. Semua nak case, semua nak star, semua nak duit. Jangan datang cari bila semua yang macam-macam. Aku boleh sebergah.
come and I never get it. You do it for the fame, I do it for the dough, man. Going for that 100 bands, 100 bands. Pick up my pen and I'm plotting my plans. And I set down my goals and I'm making more sense. I don't give a shit if you like me or not. I say the same, man, like it or not. Buddha never said it, lying my charm. Kura my nails, lebih garang. Something like that, letak kau faham. Jangan datang, bagi salam. Pasu di kam, belakang. Belakang pandai, tali sapu lantai. Semua cakap banyak, tapi tak pernah sampai, huh? Straight to the chase. I'm running the city like I'm in a race. And different opponent. Oh, tengok dia punya konsep muzik video pun nice tu. So, dia tunjukkanlah dia punya macam dia tengah hustle kat situ, menghasilkan lagu. Okay, dia record lagu dekat sini je, guys. Aku tak tahu kat mana, tapi macam tempat abandoned ni. Push on my place, cause daily I need you my space. And I got a new place, yo. Inside my lace, different dress, got a face. You gotta keep a distance, I'm moving precision. I'm shooting my shot like I'm Steph, and call me a chef. Cause I keep running back to the kitchen, but that ain't my mission. Cause what if the moon don't shine, the sun don't rise the moon. I wanna live my life like it's right to die. Sacrificing, that's the price, it's taking fights. I know it's right, that's how I live. Riding no lies, these rappers gon' bite, but I'm always on sight, yeah. You never gon' like, I'm shooting my shots like I'm a league at night, yeah. Yo, that shit ain't like, hit my eyes in the scene. And that's where I'm in love with the lights. I'm being polite, bringing the sauce to the city. My homies gon' lady, I'm blessed up. We don't fuck with no. Oh, okay guys, tadi aku nampak sikit lah jalan cerita dalam muzik video ni. So nice konsep muzik video dia. Okay, dia ada jalan cerita kat situ. So mula-mula tadi dia datang macam dia tak ada apa-apa kan. Mula and then dia start menulis kan. Lepas tu dia dah menulis, dia recording lagu kan. Bila dia recording lagu, dia hasilkan lagu dia, dia hasilkan karya dia sendiri. Lepas tu dia persembahkan dekat beberapa orang je dulu. Bila lama-lama-lama dia dah ada crowd, okay. Dia dah ada crowd kat situ, nice. Oh, habis lah. Oh, macam tu je. Wow, wow. So, shout out to Killer Driz dan juga Khalif. So, Khalif ni produce beat je lah. Killer Driz kill this beat lah, guys. Aku suka dia punya flow, memang ngam gila lah, memang masuk dengan lagu ni. So yang tadi tu aku tak sure lah kan, dia adalah dia adakah ini remix ke ataupun dia punya konsep je lah sama macam lagu seakan-akan lagu NF. Aku tak ingat lagu apa. Dan aku suka dia punya music video. Walaupun dia simple je, music video dia simple macam ringkas je, tetapi dia ada jalan cerita dia kat situ. Kenalah dengan tajuk lagu ni. Siapa tahu kan, siapa tahu kita punya tuah masa akan datang. Macam tadi awal-awal dia first dia tak ada apa-apa, dan dia start menulis dan dia start recording lagu. Lepas tu dia start perform dan sampai dia ada crowd kan. So itu jalan cerita dia lah. So itu je lah reaction aku untuk lagu Siapa Tahu daripada Killer Driz ni. Okay, apa pendapat korang tentang lagu ni, sila komen dekat bawah. Macam biasa guys, tekan like, comment, share, subscribe bertambah baik. Jangan lupa tekan loceng, nanti berganda baik. Semoga jumpa di video akan datang. It's me, Budak Baik. Kita semua Budak Baik. Assalamualaikum, salam sejahtera. Ciao. Tekan like, comment, share, subscribe bertambah baik. Jangan lupa tekan loceng, nanti berganda baik. Yo, I'm out.